Korang tahu tak, jenama Hi-Rev ni ada lebih 6,000 workshop dekat Malaysia. Signboard Hi-Rev ni saya pasti ramai pernah jumpa. That's because diorang punya dealer workshop all over Malaysia. Pernah lalu, pernah jumpa pun mungkin tak perasan. Hi-Rev ni sebenarnya pengilang minyak untuk kereta dan dah beroperasi dekat 30 tahun. Minyak enjin yang diorang buat bukan saja untuk kereta high performance tapi untuk kereta biasa juga. Dan sebab workshop diorang berlambak kat Malaysia, mana-mana pun boleh dapat. Dealer workshop Hi-Rev ni ada yang baiki kereta biasa, ada yang baiki kereta high performance. And they're very easy to find sebab Hi-Rev ni ada network workshop yang paling besar di Malaysia. Lebih 6,000 workshop yang jual minyak enjin Hi-Rev. Dekat bengkel-bengkel ni, customers boleh dapat minyak enjin untuk kereta turbo, kereta NA or even diesel cars. Confirm barang original. Seperti jenama international yang lain, minyak yang Hi-Rev buat digunakan dalam motorsport. Bila sebut je pasal arena motorsport tempatan, Hi-Rev bukan lagi jenama asing. Diorang dah ada dah sejak dulu-dulu lagi. Sampai sekarang, jenama ni aktif lagi dalam bidang motorsport untuk memastikan perkembangan pelumba dan bidang motorsport tempatan. Dalam perlumbaan Malaysia Championship Series, tim Hi-Rev Dream Chaser menang overall champion 2 tahun berturut-turut. Yang nak cuba minyak enjin diorang, singgah je mana-mana bengkel Hi-Rev.